Okey, assalamualaikum. Saya Abdullah. Tapi sain-sain panggil Pok Loh lah. Okey. Asal Kelantan, Kota Baru. Jadi review hari ni kecek ni minta maaf lah kalau capu bahasa baku ke bahasa Kelantan ke eh. Kira janji biar kita fleksibel untuk terang ke nak cerita agama kita. Okey, ni cerita saya lah. Triton tahun 2016. Okey, register tahun 2016 tapi manufacturer spec dia tahun 2015. Triton manual. Tak ada special gapo pun kereta ni. Macam ramai-ramai juga. Cumanya dia telah melalui beberapa convert lah, facelift lah. Okey. Daripada rupa asal dia tu yang menu, premium spec sehingga ke rupa sekarang. Sebelum ni saya pernah convert kepada Pajero Sport 16. Kemudian Triton baru 2019 Adventure. Dan sekarang ni Pajero Sport 2020. Cuma paling baru sekarang ni in progress ni saya tengah buat Pajero Sport Elite. Tu dia kira facelift pada Pajero Sport 2020 lah. Dia cuma ada delete chrome gitulah. Dia all black semua. Barang-barang ni semua order daripada Thailand. Sebab Pajero Sport ni dia tak ada dalam pasaran market Malaysia. Untuk Asia ada terdekat dengan kita kat Thailand lah. Jadi saya banyak dapat ke daripada Thailand, tapi ada certain-certain barang tu ada juga saya dapat daripada Europe apa semua. Macam headlamp ni saya dapat daripada Sweden. Saya beli kat eBay. So sebab nak jadi yang terawal kata pakai lapu elite ni kat Thailand masih tak dapat, jadi saya dapat daripada Sweden eBay. Okey, saya cerita beza yang ketara lah dengan Triton Malaysia ni dari segi rupa Pajero ni. Dia lampu dia, daylight dia ni panjang. Dia start dengan diamond, lepas tu dia echo sampai sini. Kalau Triton ni dia seat depan je. Lepas tu lagi satu, fog lamp dia LED. Bukan bug LED, memang dia built in LED. So dia ada dua layer untuk fog lamp LED. Satu tembak tepi, satu lagi tembak depan. Yang atas kali ni signal lah. Headlamp dia pakai by LED. Dia bukan halogen, bukan HID. Ni ada 360 kamera, tapi kereta ni baru lepas spray. Jadi baru start pasang barang, 360 kamera tu yang sebelum ni saya nak pasang tu saya kena calibrate dulu. Jadi masih dalam pembikinan lah ni. Akhirnya bonnet saya pakai bonnet Akana carbon fiber, pun beli daripada Thailand. Kat sini kita adalah seller-seller yang ada jual ni bonnet carbon fiber ni, boleh dapatkan sendiri melalui saya ataupun kawan-kawan yang lain lah. Daripada Triton nak convert kepada Pajero 2020 ni, kasar dia yang kita perlu bonnet, fender sepasang, lampu, grill, bumper. Tapi untuk menjadikan dia complete, orang kata pemasangan tu almost plug and play. Banyak lagi barang-barang dia, macam subframe depan, tank wiper, clip-clip, screw, bracket tu, itu semua benda tersorok. Dia benda-benda tersorok tu perlu juga sebetulnya kalau nak dapatkan result siap dia tu, fitting yang sempurna lah. Okey, bahagian rim rim saya pakai rim size 20, lebar JJ, depan belakang lain. Depan 9.5, belakang 10.5. Saiz tayar 295, 40, 20 inci lah. Lepas tu rim ni rim brand Gaya. Gaya
first model. First model dari dari version MMX3. So rim ni tak, saya sendiri pun tak pernah jumpa lagi orang pakai. Tapi kita, bagi saya lah, saya barang kat kereta ni bukan nak lain pada orang lain, tapi kita suka, kita nampak ngam dengan cita rasa kita, kena dengan kereta kita, kita sahut je. Tak kira benda tu trending ke tak trending ke. Ni mungkin bagi saya lah, bagi saya puas hati lah pakai rim ni. Bagi orang lain tu tak cem ke, tak ikut peredaran zaman ke, tak tahulah kan. Brake caliper daripada model Brembo 18Z. Okay, yang ni saya beli daripada Halfcut. Beli Halfcut tu saya hantar refurbish sendirilah. Okay, saya hantar refurbish dekat Parker. So yang ni je lah yang asal daripada Halfcut. Macam piring, benda-benda lain semua tu, bracket tu custom tu dia Malaysia lah buat. Saya cakap kat Parker tu. Mana yang ni original daripada Halfcut, daripada kereta. Kereta yang saya buka itu hari Q7 S-Line Audi. Adjustable, saya pakai adjustable depan belakang, high low soft hard body shift. Yang ni saya buat dekat Klang Valley lah, dekat Seri Kembangan, PRS. Ni kira percubaan yang terbaru lah. Saya baru je buat siap 2 hari lepas, tapi so far result siap dia puas hati lah. Sebelum ni saya pakai brand Sancho adjustable Thailand, itu pun bagus juga. Tu memang ramai lah truckers pakai Sancho tu. Tapi yang ni saya dah mula start suka lah dengan setup ni. Macam lowered ni, lowered ni saya buat dekat Kelantan. Okay, lowered ni orang ramai cakap beli 4 wheel lowered macam rugi kan, tak sedap bawa lah apa semua. Tapi dari segi rugi tak rugi tu, tu atas minat masing-masing. Ada orang minat tinggi, ada orang minat lower, ada orang minat standard je. Tapi kalau betul-betul buat lower, memang result bawa kereta tu sedap. Tapi jangan kedekut duit lah. Biar betul-betul buat sampai maksimum dia lah. Kalau untuk lower tu, semua benda yang diperlukan masa lower tu kena buat. Tak boleh sekadar nampak di mata, oh ni dah lower, okey lah. Tapi confirm, saya berani garanti, bawa memang takkan sedap. Itu yang jadi masalah. Okay. Macam ini saya buat lowered yang pertama dengan Seraf Tinted pun Kelantan. Lepas tu saya ada setup apa semua dengan Miji lowered pun di Kelantan. Kemudian adjustable dengan PRS di Seri Kembangan. Jadi tiga-tiga tempat dan tiga-tiga orang ni main peranan untuk jadikan kereta saya best. Maknanya setiap orang tu bukan kata tak okey. Jadi kita nak benda yang sempurna, nak best, kena memerlukan sama-sama orang kata. Okay. Boleh tengok dekat kereta saya ni ada part-part CF. Tapi saya buat part-part CF yang benda kecil-kecil je. Okey, bawah ni, sini tempat-tempat orang tak nampak. Kan? Setengah orang minat CF banyak. Kita minat CF kecil ni sebab saya buat CF pada tempat yang plastik mati tu, plastik malap tu. Jadi lama-lama dia akan kusam. Jadi nak elakkan daripada mata kita tu sakit, saya buat CF. Benda ni basuh kita boleh lap apa semua, memang dia shining. Tu tujuan saya nya. Okey, satu lagi side mirror. Side mirror, glass side mirror ni anti HID, blue glass. Special dia itulah dia cermin biru, lepas tu ada indicator signal. Ni pun saya dapat daripada market aksesori UAE dulu. Satu ni je. Kawan-kawan minta pun tak jumpa lagi. Okey, tayar belakang pun sama saiz, cuma spek rim lain. Spek rim dia lebar belakang ni 10.5, macam saya cakap tadi, depan 9.5. Lepas tu offset dia berbeza sikit. Offset belakang ni tak silap saya 12, depan 18. Disc brake belakang pun sama daripada kereta yang sama, Q7 Audi S-Line 18Z. Yang ni memang kita tahu memang tak ada Triton Malaysia ke luar negara ke, standard keluar kilang pakai disc brake belakang, semua pakai drum. Okay. Ni memang betul-betul orang cakap modified lah. Tapi kereta saya ni manual,
Jadi modified pun saya kena buat betul-betul lah, sebab handbrake saya kena betul-betul makan. Jadi alhamdulillah tempat workshop yang saya buat tu memang saya puas hati, walaupun harganya agak tinggi. Size dia 330, rotor 330 dengan caliper belakang. Rotor pun rotor asal. Mana rotor ni dia ada handbrake kat dalam, dia ada drum. Okay, belakang ni kita asal 2016 yang telah dikonvert kepada Triton barulah, Triton model 2019 hingga 2021 sekarang ni. Beza dengan yang spek Malaysia, ini je lah, ada tailgate spoiler. Okay, pasaran Malaysia memang tak ada tailgate spoiler. Lepas tu lampu ni saya pakai daripada model full spec Adventure X, ada orang panggil lampu kapak. Bila waktu malam tu nyalaan dia macam huruf tanda soal. Tak ada membezakan sangatlah belakang ni dengan kereta spek Malaysia. Lepas tu cuma part-part ni lah saya buat CF, buat carbon fiber, logo buat carbon fiber. Lepas tu emblem ni saya masukkan daripada model Europe dengan UAE L200. So sebelah sana dia orang tak brand dia orang bukan Triton. Brand dia orang L200. Macam atas ni pakai spoiler Arcana, spoiler original Arcana, carbon fiber. Yang ni pun daripada Thailand, pun boleh dapatkan daripada saya lah, saya ada buat masuk juga. Okay, sebab engine kereta ni stock, okay, stock 2.5, VGT 2.5. jadi saya buat tak heavy sangat lah sistem pipe tu. Saya buat stainless steel daripada selepas downpipe tu, saya pakai downpipe asal. Selepas downpipe tu saya pakai stainless steel 2.5 inci. Yang asal 2.3 inci. Okey, saya tukar kepada 2.5 inci straight sampai belakang. Cuma tabung yang besar yang standard kereta tu saya buka, saya gantikan dengan satu tabung center bullet untuk kereta auto punya. Nak dapatkan balik back pressure. Lagi satu, kereta kat dalam tu pun kita drive highway tak bising. Lepas tu lagi satu, okeylah dengan tune kereta ni, tak ada ganas sangat, tak ada makan minyak apa semua. Ngamlah. Okey, dalam pula lah. Okey, dalam buka spek mata lah, gelak. Next kita. Okay, dalam ni dashboard masih lagi asal model 2000, spek 2015 hingga 2018. Cumanya saya buat dalam ni full black lah, interior black. Jadi memang tak ada dalam spek mana-mana pun. Kita buat macam kereta-kereta lain, macam JDM spek apa semua, high spek kereta semua dalam interior hitam. Jadi saya buat hitam lah. Yang ni kulit bumbun saya balik hitam. Sunshade ni, yang model daripada Pajero punya, ada lampu pun saya buat hitam. Okey, carpet ni carpet daripada model Athlete. Dia bukan rare apa, sebab dia nak beli baru tak boleh. Mitsubishi dia nak jaga Athlete ni sebagai limited edition. Jadi dia tak jual asing benda tu. Jadi bila tak jual asing, susahlah orang nak dapatkan barang. Bukan tak boleh dapat, boleh, tapi agak susah orang cakap. Okey, lepas tu macam door trim Pajero Sport 2019 punya model, bukan 20 punya model, 2019. Door trim ni saya tak ambil yang paling latest sebab saya minat design model ni. Tak semua benda kita kena ambil yang latest kalau jiwa kita tak ngam kan. Sebab kita duduk kat dalam, biar kita je lah yang syok. Sebab tu saya ambil daripada model sebelum ni, model 2016 hingga 2019. Cuma leather yang asal tu dia warna hitam, saya tukar kepada orang sebab saya nak mesh interior saya Athlete ni lah, hitam orang. Sama juga dengan seat belt saya masukkan seat belt orang. Seat ni daripada model Athlete 2018, mana dia memang original leather yang dikeluarkan Mitsubishi. Lepas tu sebelah kanan ni dia electric seat, bukan manual punya lah. So dalam itu sajalah, mana saya tukar back mirror kepada back mirror yang high spec. High spec ni dia auto dimmer. Lepas tu saya punya premium spec, tak ada auto light.
auto wiper apa. Jadi saya masukkan auto light, auto wiper ni. So kereta kita tu nampak lebih, orang cakap apa, high spec lah, spec tinggi. Kita tak minat yang ni, kita biar dapatkan apa spek tertinggi lah kalau boleh, untuk baru nampak moden sikit. Macam tu. Faisal ni auto light auto wiper, maknanya dah lama lah tak pakai suis lampu. Bila gelap je dia nyala sendiri lampu. Athlete punya ni lah gear knob, dia orange stitch. Lepas tu steering orange stitch, dashboard clean. Biar masuk kawas apa, orang kawas senang nak lap dashboard. Meter, saya pakai 1 meter OBD daripada M7. M7 touch test. 8 unit ni Android lah. Android accessory biasa lah. Cumanya yang dalam proses belum siap dalam ni, saya masukkan set Carrozzeria, JDM Audio. Macam satellite, Twitter, undersea, itulah. Masih belum pasang lagi lah. Kereta ni lawak-lawak pun masih jalan 4 wheel. Kita tak buang 4 wheel lagi. Maknanya kalau masuk lumpur ke boleh itu lagi lah 4 wheel. Untuk projek depan hari, rasanya kereta ni dari segi luaran dah tak ada lah, dah tak banyak. Cuma saya nak pasang komplit semua yang belum pasang tu. Lepas tu dari segi dalam lah, dalam saya nak siapkan audio tu. Itu lepas tu tak ada lagi lah, tak ada lagi lah yang terlintas. Gear tak banyak lah, barang dah ada, cuma tunggu pasang je. Jadi kalau ada kawan-kawan ke siapa-siapa berminat nak share ke nak mencari tu, boleh lah kontak saya. Okay, macam saya cakap tadi, Facebook saya Pok Los. Okay, saya aktif menjual barang-barang Triton saja, aksesori dan part original Triton. So boleh follow saya dekat Facebook ataupun IG pun sama, Pok Los, POK space LOSH. TikTok pun ada juga, tapi kita tidak tu sangat, sekadar ada lah TikTok, ada juga review dekat TikTok. Nombor telefon saya 016-322-4497. Nak WhatsApp boleh, nak call boleh kan. Itulah, nak sembang, nak cerita boleh lah untuk lebih lanjut. Itu saja. Terima kasih lah Abang Aulia GK kerana review saya hari ini. Sama-sama follow juga GK. Alright.